humbara, humbara, hey, ay, ho. Humbara, humbara, hey, ay, ho. Uh-huh-ha. Uh-huh-ha. Uh-huh-uh-huh-ha. Uh-huh-uh-uh-ha. Pasqui braca. Pasqui braca. Pasqui braca, me mangue bat. Pasqui braca, me mangue bat. Boca gigi. I. Boca mulut. Ha. Asik, emang asik. Baru kenalan, ditinggal satu bulan. Asik, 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 emang asik. Kita latihan, sayangku diambil orang. Hey, oh, emang asik. Kita latihan, siang terik tak terasa. Jackson! Aua! Jackson! Aua! Terpesona!